Alright guys, hari ini kita akan review sepasang wireless earbuds yang dinanti-nantikan oleh korang semua, iaitu Transmart Apollo Bolt baru. Okay, ini adalah earbuds yang betul-betul wireless. Harga dia aku tak berapa sure sebab dekat Shopee ada yang 599, 439 dan 395 pun ada. Tapi aku rasa average price is 439. Barunya aku check dalam 439. Tapi apa yang menjadikan Apollo Bolt sangat menarik bagi aku adalah Transmart akhirnya memutuskan untuk meletakkan semuanya dalam wireless earbuds ini untuk bersaing dengan semua jenama-jenama yang established yang ada di luar sana. Pada dasarnya dia dapat memberi korang semua ciri dan bunyi yang kita semua inginkan dengan harga yang berpatutan. Tapi kita akan melihat beberapa ciri tersebut, sound quality, dan kita tengok adakah dia berbaloi dengan harga dia. Hai, nama aku Ritz dan korang sedang menonton Revit Studio. Jadi benda pertama yang aku nak kongsikan mengenai ciri-ciri menarik Apollo Bolt ini adalah something yang aku rasa dia sedikit berbeza sebab dia mempunyai hybrid noise cancellation yang mengambil dua jenis noise cancelling dalam satu masa, dan dia menggunakan 6 mikrofon earbuds ini untuk activate noise cancelling yang sepatutnya bersaing dengan Sony dan AirPods Pro yang jauh lebih mahal. Baik, dia juga menggunakan stereo plus connection. Jadi bukan sahaja dia menghantar signal ke satu belah dan kemudian connect satu lagi earbud. Earbuds ini mempunyai signal yang menghantar pada kedua-dua earbuds sekaligus. Maksudnya korang akan mempunyai connection yang lebih baik dan stable, dan bagi aku ini adalah performance yang powerful sebab dia tidak mempunyai sebarang lag dengan menonton video atau filem atau seumpamanya. Sebab apa? Sebab dia mempunyai aptX, AAC dan SBC playback. Baik, satu lagi ciri menarik mengenai earbuds ini adalah Apollo Bolt juga menggunakan Qualcomm's flagship QCC5124 chip. Alright, aku tak pernah jumpa ini earbuds yang boleh aku fikirkan sekarang, dan sekali lagi it was very surprising how stable the connection was. Aku tak experience sebarang connection loss walaupun aku bergerak dari bilik ke bilik dengan meninggalkan phone aku di dalam office. Even AirPods Pro pun ada sedikit connection loss bila aku berjauhan sedikit. Jadi bagi aku itu sangat impressive atau mengagumkan. Baik, sejauh IP rating mereka dinilai pada IP45 yang pada dasarnya bermaksud bahawa korang boleh keluar dan let's say tiba-tiba hujan, atau kalau korang seorang yang kuat berpeluh macam aku, it won't be any issue. Dia tak menjadi sebarang masalah. Tapi of course, definitely dia tidak bermaksud korang boleh tenggelamkan dalam air. Mana tahu tiba-tiba nak berenang sambil dengar muzik ke kan. Selain mendapat silicone bud yang bersaiz small, medium dan large seperti earbud yang lain, kita juga akan dapat pushback yang kecil. Okay, secara jujurnya benda macam ni aku tak berapa minat sebab dia dah bagi case dia sendiri, lepas tu nak tambah pula dengan pushback lagi, so dia macam redundant bagi aku. Unless korang beli dan korang fikir untuk jual balik kemudian hari, dan ya, boleh pakai pushback ini untuk selamatkan casing dia dari lekuk dan calar. Selain dari itu, dia juga mempunyai USB-C cable. Baik, cakap mengenai charging cable, dia mempunyai battery life sangat luar biasa. Dan in fact dia ada tulis pada earbud mereka sendiri bahawa dia boleh reach dalam 10 jam individually. Alright, but it depends on kalau korang pakai noise cancelling dia atau tak. Sebab aku perasan kalau aku buka noise cancelling, dia punya reach maybe boleh sampai dalam 6 hingga 7 jam. Tapi again, aku rasa dia still lama compared to other earbuds. Alright, lagipun kebanyakan earbuds yang ada ciri noise cancelling pun takkan reach to that level. Okay, baik, dengan charging case dia pula korang akan dapat dalam 30 jam secara keseluruhan. Dan dia juga mempunyai fast charging feature, di mana kalau korang charge dalam case ni selama 10 minit, korang akan dapat guna dalam masa sejam. Case dia saja sangat kecil, compact dan ringan, dan dia berbentuk bulat yang comel. Alright, di belakang case korang akan nampak ada USB-C input untuk charge. Di depan case pula korang akan nampak single indicator light untuk level battery case dia. Baik, kalau korang buka dia punya lid, penutup dia ni, dia sangat sleek, sangat design dia very minimalist. Okay, kalau korang tengok dia punya case ni, kalau kita buka lid, dia punya ni rata, dan aku rasa dia agak bagus sebab dia menggunakan touch controls. Alright, bercakap mengenai touch control dia punya accuracy tu kurang sikit. So bukan kurang lah, tapi aku rasa sebab dia punya touch tu
dia tak dapat register dengan betul. So korang kena touch macam 2 kali so that dia baru dapat register. Actually okay, they still accurate, they still functional very well, tapi kadang-kadang aku perasan aku kena touch 2 kali untuk baru dia function. Tapi dia masih berfungsi dengan baik dan dia memberi kita kontrol dari segi play, pause, skip track ke depan dan ke belakang, dan in fact dia boleh control volume sekali. Alright, so another control yang kita boleh control adalah dia punya mode. Okay, dia ada noise cancelling on, noise cancelling off, dan dia ada ambient mode. Ambient mode dia memang best sebab dia mempunyai 6 mikrofon yang capture surroundings dengan baik. So macam aku sekarang ni, aku pakai dalam ambient mode punya function. So basically aku boleh cakap dan aku boleh dengar suara aku dengan baik tanpa aku rasa macam ada sumbat kat dalam telinga. Basically korang boleh aware dengan surrounding korang dan bercakap dengan normal tanpa korang cabut earbud dari telinga. Right? So alright, bercakap mengenai this function, kalau korang keluarkan earbuds ini, dia mempunyai sensor di mana dia akan, bila kita cabut dia akan pause lagu kita, dan bila kita pasang balik dia akan play balik semula. Alright, bercakap mengenai noise cancelling dia, aku rasa this is the main feature untuk Apollo Bolt. Tapi aku tak cakap dia punya level sama dengan let's say Sony, tapi in term of noise blocking tu, Sony let's say dalam 90%, Apollo Bolt dalam 75% macam tu. Still good consider dengan harga dia yang agak murah, 439. So aku rasa and aku rasa dia sangat berbaloi. Alright, so bercakap mengenai mikrofon dia pula, dia mempunyai 6 mikrofon yang aku rasa sangat bagus untuk menangkap kita punya voice dan block other surroundings. So maybe korang boleh nilai dan dengar sendiri macam mana voice recording yang aku buat dengan menggunakan mikrofon Apollo Bolt ini. Okay, ini adalah bunyi audio daripada mikrofon yang menangkap sound daripada suara saya. So korang boleh nilai sendiri macam mana dia bunyi. So testing 1, 2. Alright, so bercakap mengenai sound quality, dia sangat-sangat bagus bagi aku sebab kepada peminat bass, earbuds ini salah satu earbuds yang I would say mempunyai bass impactful bila bercakap mengenai earbuds punya bass. Alright, so tapi ada satu kekurangan dia di mana dia tidak mempunyai application untuk control dia punya EQ. Maybe sesiapa yang tidak suka dengan bunyi bass yang mendalam, maybe nak kurangkan sikit, there's no way untuk kita lakukannya. But bass dia paling clear bila kita turn on dia punya ANC. Tidak ada dia punya bunyi pecah-pecah, and korang boleh perasan ada boost dekat mids and dia punya treble. Bila kita turn off dia punya ANC pula, bass dia berkurangan, maybe to aku rasa balance out between bunyi keadaan sekeliling. So korang boleh dapat pelbagai sound signatures bergantung atas kesesuaian. Tapi paling ketara korang akan dapat dengar bass dengan jelas dan focus on the detail. Alright, so vocals dapat didengar dengan jelas sebab dia punya mids dapat push dengan baik. So aku rasa dia orang memang sengaja buat macam tu disebabkan dia orang tahu kemampuan bass earbuds ini yang agak powerful. Alright, so when it comes to dia punya kekurangan dia, mungkin macam aku cakap tadi, dia memerlukan app untuk control dia punya EQ. Sebab kepada yang sesiapa yang tak minat dengan bunyi dia punya boomy bass dia atau the impact of bass dia, kita tak boleh adjust apa-apa mengenai itu. And kedua adalah dia punya touch control, di mana sentuhan dia tidak berapa accurate. Bukanlah dari segi accuracy dia sangat, cuma dia tak dapat register dengan baik. So aku selalu kena sentuh 2 kali untuk memastikan nak bagi dia register. Alright, so walau bagaimanapun Transmart berjaya melakukan keajaiban pada earbuds Apollo Bolt ini dengan memberi ciri-ciri yang baru dalam package yang lengkap dengan noise cancelling yang baik, sound dynamic bass yang cukup bagus yang aku tak pernah experience dengan earbuds yang lain, plus dengan harga 439, memang senang untuk aku recommend untuk korang dapatkan dengan segera. Lagi-lagi sesiapa yang mencari ciri-ciri yang advance ini. Baik, itu saja video untuk kali ini tentang Transmart Apollo Bolt baru ini. Thank you sebab meluangkan masa untuk tonton video ini dan video-video yang lain, dan pastikan korang stay tune dengan Revit Studio untuk review-review yang akan datang.